Wow. Itu kena jelas ini. Wow. Ganda ini ada, kau ada main kandang ada? Bilpat kohi je kata agar, mami gula tata kata agar. Ini mana? Wow. Ini tata, kuka dengan mati ini ada? Tata, ni mana, rambi amma tu hukup bila yang jalan dan kukiri, ne, muka dana, rambi amma tu biasa kaya ni, saya mangi kata gano, saya kata, but anda tu kukiri ni, lupi ke buta. Kandang ni kaya kukiri ni, kukiri ni, kukiri ni, amma tu hukup ni, muka dana, kukiri ni, nanda ke muka dia, lupi ke buta. Mami alakar anda bukan dunia tu, mami ama lagi kira, gani lagi kira, bukan mara utte utte ni, bukan tak kira, bukan ada kan, ama itu, eh dasar bukan, mami mara ada kan, mana kini kerja, bukan utte ke buka, kata kerja tu, mami ama tu kan, aduh kerja punya, telefon sini utte ke buka, ada kan sekarang ni, bila orang ke sakti ni ada kan, anuunya bukan tadi, anuunya bateri lah kan, kerja utte utte teleponnya kamu nama, bukan ama tu bukan, utte ni bukan dia kira, punya utte ke buka tu, hati ni tak kena rendah, kau tu ke ama tu What are you? Hello? Hello. Mom, are you talking about the film? What are you talking about? Star Films. What are you talking about? Are you shooting? Yes. Are you talking about the film? Yes. Are you talking about the gorilla? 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 Nah, mana antar kian ni? Nah, ni memang kian ni. Kerana ni jual ada. Kumara berkatakan ni tiada ni. Pisu kiri ni tu beranak tu benar mana? Paling kian ni. Mana tu memang mata bukan rutti ke buta? Hari pakai apa tu benar beranak tu rutti ke buta? Bukan tiada ni. Aku, kerja. Gorilla tu bukan tiada tiada. Oh, umpamai dia, oh, ini kan bukan dia. Ibu kita apa tu goh mati kita game utti ke buta? Apa nama kita tadi? Ada tu gorilla tu bukan arah kian ni. Umpamai bukan tu marah kain lah tiada utti ke buta. Game kerap lah. Umbi gaya ni mata jadi, gaya ni tu mahukur tu mau balai itu baru uti ke buta. Umbi amma di banko. Banko kau ni? Kau tu? Kau tu me? Kau tu kata kerana ni? Me nihal dah? Phone number ya? Ah me hello. Wah pukul dengar dengar kata kerana ni? Ah umbi amma tu hukannya kan ni ada? Ah umbi amma ni hekola. Ado hutti ke buat ada negatif tu, ada ini hutti ke buat banku dah kalau bi ambat ni aku sali dini banku dah bil lah. Umpan ini ni bi bukiri ni dalam ini orang kari hutti ke buat bi ambat orang ni banku dah bukiri ni hutti ke buat dia. Ado phone visa ke buat, buat banku dah phone bukiri ni bi ambat visa kan kena aku. Anak kari susla ingil lah bi ambat dia orang ni kari hutti ke buat. Ado sakit ni kata ni apa bi ambat dia orang ni. Kata kerana ada ni.